Masih ramai lagi yang tak tahu bagaimana cara untuk membuat permohonan saham IPO Bumiputera. Jadi hari ini saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana caranya untuk kita membeli dan memohon saham IPO Bumiputera. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat. Tuan-tuan dan sahabat-sahabat sekalian, pada hari ini saya akan berikan kepada anda cara untuk kita membuat permohonan saham IPO Bumiputera. Syarat yang pertama, anda mesti kena ada account bank saving, tak kira bank daripada mana. Yang kedua, anda mesti kena ada dokumen yang sah lah. Dan perkara paling penting yang mesti, kiranya rukunnya lah, di dalam permohonan saham IPO Bumiputera, anda kena ada account CDS. Apa itu account CDS? Iaitu Central Depository System, iaitu account untuk kita membuat pembelian dan juga penjual saham. Jadi anda kena ada account CDS. Bagi yang belum ada, anda boleh contact saya. Saya akan bantu anda membuka account CDS ini. Selain daripada itu, anda juga kena ada account daripada MITI. Jadi syarat untuk anda membuat permohonan IPO Bumiputera, anda juga kena ada akaun daripada MITI. Jadi saya dah buat video yang sebelum ni, macam mana nak register akaun MITI, anda boleh rujuk pada video yang sebelum ni. Jadi jom saya tunjukkan kepada anda cara kita terus membeli dan membuat permohonan saham IPO Bumiputera. Pertama sekali, anda pergi dekat Google dan anda type saham online MITI. Anda dapat saham online MITI tu, anda klik saja. Bila anda dah klik sahaja di website saham online MITI, inilah paparan yang akan ditunjukkan. Jadi saham Bumiputera ditawarkan iaitu Enrich Energy. So kita nak buat cara permohonan, anda pergi ke dashboard untuk login masuk. Paparan untuk log masuk ataupun login, kat sini anda kena masukkan IC anda dan juga anda punya password. Bila anda dah log masuk, inilah paparan yang akan ditunjukkan. Ada nama anda di sebelah kiri tu dan dia bagi tahu detail ataupun maklumat saham tu, iaitu jumlah tawaran saham ini itu sebanyak 250 juta unit dan jumlah pelabur yang mohon dah sebanyak 1573 pelabur dan saham ditutup satu hari lagi. Cara penting ini saya kongsikan kat sini, kalau anda nampak kat situ bahagian info, iaitu moratorium akan dikenakan bagi pelabur yang menolak pemilik saham. Jadi masuk kat sini, kalau anda dah dapat saham ni tapi anda tak bayar untuk membeli saham ni, otomatik nama anda dah kurang baik lah di bahagian MITI. Jadi kalau anda nak buat permohonan akan datang, agak sukar untuk anda dapat. Okay, bila anda scroll saja ke bawah, anda akan nampak maklumat untuk kita mohon, iaitu Enrich Energy, harga tawaran itu sebanyak 29 sen seunit. Jadi kita tekan mohon. Dekat sini akan keluar permohonan saham Enrich Energy Holding Berhad. Harga tawarannya dan bank penasihatnya Kaf Investment Bank, tarikh kutub 27 Jun 2024. Seterusnya anda kena melengkapkan iaitu kemampuan kewangan. Kalau anda lihat di situ, sila buat naik salah satu daripada kemampuan kewangan di bawah untuk penilaian daripada pihak MIT. Jadi penyata bank ni anda just upload saja dekat bahagian yang diminta tu. Okay, atau kalau anda guna PC atau pada itu, anda just drag ataupun drop saja file dekat dalam kolom tersebut. So ini ada penyata ASB. Kalau anda ada buat ASB financing ataupun ASB saving pun, anda boleh masukkan di dalam kolom tersebut. Dia cakap atau. So walaupun dia minta salah satu, saya prefer anda masukkan di semua maklumat. Dokumen seterusnya, anda pun boleh masukkan penyata tabung haji. Sekiranya anda ada buat simpanan di tabung haji, anda boleh masukkan. Jika anda mempunyai penyata deposit tetap pun, anda boleh masukkan. Sekiranya anda ada mempunyai pembiayaan kewangan ataupun statement-statement loan anda, anda boleh dropkan juga di dalam kolom tersebut. Dokumen terakhir yang perlu anda lengkapkan untuk anda upload, iaitu penyata akaun CDS.
Seperti di awal video tadi saya dah sebut, ekos gas ni adalah rukun untuk kita buat permohonan IPO. Jadi kepada yang belum ada, anda boleh kontak saya, saya boleh bantu anda untuk buka ekos gas ini. Untuk maklumat anda, anda mesti upload segala dokumen tersebut dalam format PDF. Dan statement CDS account ni dia ada password tau. Jadi pastikan anda remove password tu sebelum anda upload di dalam website meeting ni. Dan modal ni adalah berdasarkan penyataan yang anda berikan. Pastikan statement bank ataupun statement-statement yang anda berikan tu ada nilainya. Sebagai contoh statement bank, mesti kena ada duit dalam anda punya account. Okay, baru anda boleh masukkan berapa modal dan juga jumlah unit yang anda ingin mohon. Syarat minima adalah satu lot, iaitu satu lot itu 100 unit. Okay, itulah syarat minimanya. Sekiranya anda mempunyai pendapatan RM300,000 lebih setahun, anda kena klik dekat bahagian yang diminta. Part yang terakhir iaitu bahagian pengakuan. Jadi ini anda tick sahaja semua dan anda klik button hantar. Bila anda dah selesaikan semuanya, anda dah klik button hantar, anda akan dapat email daripada pihak MIT sama ada anda berjaya ataupun tidak berjaya memiliki saham ini. Ini berdasarkan pengundian yang dibuat daripada pihak MIT. Okey, jadi pastikan dokumen yang anda hantar, statement yang anda upload tadi mesti mempunyai value. Sebagai contoh, anda punya account bank, statement bank tu pastikan ada duit. Sekiranya dapat, anda buat bayaran untuk beli saham tersebut. Kalau anda menolak, automatik nama anda akan kurang baiklah pada pihak MIT, jadi anda sukar untuk mendapatkan IPO-IPO Bumiputera pada masa akan datang. Jadi itu sahaja daripada saya. Semoga video ini mendatangkan manfaat kepada anda dan kongsikan video ini semoga di sekeliling anda juga mendapat manfaatnya. Jadi itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Peace you.